Hai semua, apa kabar Anda hari ini? Baik, hari ini kita akan belajar tajuk nisbah dan kadaran. Kita tengok dulu apa itu nisbah. Nisbah ialah perbandingan antara dua kuantiti yang mempunyai nilai yang sama. Nisbah ditulis dalam nombor bulat tanpa sebarang unit ukuran. Baik, ini adalah cara bagaimana kita menulis nisbah. Dan sebutan yang betul adalah nisbah A kepada B. Okay, mari kita tengok contoh satu. Okey. Kita ada 5 biji apel di sini ya. Baik. Okey, cari nisbah apel merah kepada apel hijau. Baik, macam mana kita nak buat? Okey, kita tengok dulu. Kita kira dulu bilangan apel hijau. Okey, apel hijau kita ada 2. Kemudian apel merah kita ada 3. Jadi kita akan tulis tengok di sini dulu. Nisbah apel merah kepada hijau. Jadi merah ni kita ada 3, hijau kita ada 2. Jadi nisbah apel merah kepada hijau ialah 3 nisbah 2. Seterusnya, nisbah apel hijau kepada merah. Metod ini metod hijau kepada merah. Jadi berapa hijau yang kita ada? Okay, kita ada 2, 3 merah. Jadi kita tulis nisbah apel hijau kepada apel merah ialah nisbah 2 kepada 3. Okay. Seterusnya, cuba tengok yang ini. Nisbah apel merah kepada jumlah apel. Kita nisbah apel merah kepada jumlah apel. Okay, jumlah apel sekarang ni berapa? Okay, kita ada 5. Betul kan? Okay, jadi merah kita ada 3 dan jumlah semua biji apel adalah 5. Jadi nisbah apel merah kepada jumlah apel ialah nisbah 3 kepada 5. Okay, contoh 2. Okay, rajah di bawah menunjukkan jisim ikan dan jisim ayam. Okay. Soalan A, nyatakan nisbah jisim ikan kepada jisim ayam. Okey. Sebelum kita tulis nisbah, kita tentukan dulu berapa bacaan timbangnya, berapa jisim ikan. Okey, jisim ikan di sini adalah 1 kilogram. Okey, kemudian jisim ayam adalah 10 kilogram. Okey, sekarang kita nak tuliskan nisbah ikan kepada nisbah jisim ayam. Okey, ikan tadi berapa? 1 kilogram, betul tak? Okey, kemudian jisim ayam adalah 10 kilogram. Okay, bila kita tulis nisbah, kita hanya tulis nombornya sahaja. Kita tak tuliskan unit. Okey, dan sebelum tulis tu pastikan unit mereka sama. Okey, di sini kedua-duanya sama, kilogram dan kilogram. Jadi kita boleh tulis nisbah kat sini, ikan adalah 1 dan ayam adalah 10. Jadi nisbah jisim ikan kepada jisim ayam ialah nisbah 1 kepada 10. Baik, seterusnya nyatakan jisim ayam kepada jumlah jisim ikan dan ayam.
Baik, sekarang ni jumlah jisim ikan dan ayam adalah 11. Okey, kita tengok jisim ayam adalah 10 kilogram, betul tak? Jadi nisbah jisim ayam kepada jumlah jisim ikan dan ayam ialah nisbah 10 kepada 11. Kita tengok contoh 3. Di dalam sebuah kotak terdapat 10 biji manik merah dan 5 biji manik biru. Okey, apakah nisbah bilangan manik merah kepada biru? Okey, jadi kita akan tulis merah dulu ya. Okey, merah berapa? Jadi nisbah bilangan manik merah kepada manik biru ialah nisbah 10 kepada 5. Okey, tengok pula soalan B. Soalan B dengan nyatakan nisbah bilangan manik biru kepada merah. Okey, sekarang ni kita ada biru 5. Okey, kita tanya. Okey, merah kita ada 10. Okey. Jadi nisbah bilangan manik biru kepada bilangan manik merah ialah nisbah 5 kepada 10. Baik murid, itu sahaja pembelajaran kita hari ini. Okay, kita jumpa lagi dengan topik yang lainnya. Okay, bye-bye.